sup peeps, welcome back to my channel, JR here. Should I speak in BM? Because I'm going to review ice cream today. Okay. BM. Okay, apa kata? Hari ni, kita review ice cream. Ice cream? Bukan ice cream biasa tau. Ice cream dari KK Mart. KK Mart. Dan kalau korang tengok sekarang aku dekat KL dan KK Mart. Bukan KK Mart yang ni tau. KK Mart yang tu dia. Ni dia orang panggil KK Mart concept store. Kiranya KK Mart yang lagi elok ah, lagi atas ah daripada KK Mart yang biasa. Pasal benda-benda yang dia jual pun lebih kurang macam FamilyMart. Dia orang ada jual onigiri, ada jual sandwich bagai. Tapi aku dekat sini bukan nak makan benda-benda tu. Aku nak makan aiskrim. Macam tu lah kan. Kita nak review aiskrim je, alang-alang review aiskrim je maka cakap bahasa kan. Okay, jom. Still recording. Okay guys, aku dah sampai sini. Tengok-tengok, dia tak ada jual. Aduh, sakit hati. Tapi aku dah sampai lah. Macam mana? A few moments later. Apa kata? Apa kata? Kita try diorang punya milk tea. Ha, diorang ada milk tea tau. Diorang ada milk tea tapi bukan boba. Sekejap, nanti aku tanya. Kembali. Yang ni. Ha, macam tu pula colour dia. Peliknya. Macam kemerahan. Okay, jom. Atas tempat duduk. Wow, ni ke KK? Cantik gila KK. Okay, start. Aduh, sakit hati lah. Aku nampak dekat diorang punya Facebook page ada aiskrim tu, tapi tak tahu pula hanya setapak ada kat KL tak ada. Aku sekarang dekat KL lah. Aduh. Okay. No, if you want you have to. Cakap BM. Itulah, dah start cakap BM tak boleh stop. Okay. Ni dia. Apa tadi? BB apa tah? Ha, aku letak sini lah. Cover muka adik aku. Ha. Macam tu rupa dia. Sama ke? Tapi kan, tempat dia memang lawa. Memang sesuai untuk environment KL-KL macam tu lah. Okay. Mampus. Okay guys, fail. Buka je. Penutup ni. Penutup ni keras sangat lah. Ni tadi, cik kat kaunter tu cakap ni ialah brown sugar punya jelly. Kononnya lah brown sugar jelly. Oh! Okay, tanpa melengahkan masa dengan muka kecewa ni aku. Nak try ice cream tu. Kita try. Jelly dia okay. Jelly, nama pun jelly kan. Jelly dia okay, tak manis sangat. Kenyal eh. Kenyal lah, kental lah. Salah satu lah, dia macam Chewy apa lah. Kenyal kot. Kenyal lah, aku rasa kenyal. Jelly dia kenyal. Dia sedap untuk mengunyah. Air dia pun nampak macam ni kan. Nampak kemerahan kan. Terus boleh terfikir pasal Thai milk tea. Jadi rasa dia pun macam Thai milk tea. Manis sikit lah, dia macam terlebih manis sikit. Tak tahulah sebab tak ada orang kan. Cik tu pun macam bedal je gula kan. Tapi okey lah, not bad. So bagi aku KK ni macam tempat yang nak beli benda-benda keperluan harian. Tak sangka pula ada macam benda ni, kira okey lah, not bad lah. Yeah? Not bad. Aduh, sedihnya. Baru excited nak try ice cream. Okay, tak apa. Dah, jangan cakap dah. Okay, kita bagi rate benda ni. Sebenarnya not bad lah. Harga pun 5.9 je. Kira murah.
Kalau korang tahu, Thai milk tea, aku dah kategorize ni sebagai Thai milk tea dah, sebab dah memang rasa Thai milk tea. Ataupun akak tu bagi air salah, aku tak tahulah. Kalau dibandingkan dengan Thai milk tea biasa, Thai milk tea memang mahal. Betul lah. Harga dia standard pun at least 7-8 ke atas. Jadi yang ni harga dia 5-5.9. Lepas tu rasa dia pun macam tu lah, okay. Ada rasa Thai milk tea dia dengan bubble dia pun, jelly dia pun okay, sedap. Kalau nak rate mengikut fakta, mengikut poin-poin tu, 4. Sebab harga murah, rasa sedap, manis sikit lah. You wanna give score? Nak bagi markah? 3.5. Adik bagi 3.5. Sebenarnya nak, tak tahu nak try benda-benda lain ke tak, tapi benda-benda lain rasa macam kurang menyelera kan. Jadi itulah, kokol lah. Minggu depan ke aku try ice cream dia pula. Sedihnya. Okay, tu je lah pada kali ni. Kalau korang suka video aku, boleh like, comment, subscribe. Kalau korang tak tahulah, kok korang suka aku bercakap BM ke, boleh share kat kawan-kawan, like banyak sikit. Kok lah aku akan buat lagi kan. Okay lah, tu je lah. Thanks for watching, and I will see you guys in my next video. Ciao.